KPM! Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. Ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai beritok muka apabila keluar dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, kepada calon-calon SPM 2021 yang mengambil subjek pendidikan moral anda cukup beruntung ha kerana apa kerana kita ada seorang cikgu yang kami bawakan kepada anda untuk bagi tahu rahsia bagaimana kita nak dapat keputusan yang cemerlang. Nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. dia bestlah itu dia kod saya pada cikgu kita yang berpengalaman sepanjang 24 tahun Ha, sama umur dengan saya 24 tahun. Wah. Wow. Nak tahu siapa guru ini? Ini dah kita ada cikgu Magesh Apa Hai. khabar cikgu? Baik, thank you. Sehat, sehat cikgu? Oh, sehat sehat. Uh, Selamat sejahtera semua. Ya, yeah, yeah, nampak tak cikgu ni cukup-cukup <laughs> ceria. Cikgu, saya nak tahu lah. Cikgu berpengalaman sebagai 24 tahun juga cikgu kan. Yeah. Kita tahu apa semangat cikgu sampai ke hari ini cikgu masih lagi nak orang kata mengajar anak-anak murid ni cikgu. Um, Pendidikan merupakan my ambition. Okay. Okay. Memang cita-cita saya daripada kecil dulu memang nak jadi seorang guru. Aha. And then dan uh, saya sangat berpeluang kerana uh, saya dapat mendidik pelajar saya menjadi. Mm. Tunjang negara ah. Dia ada Nadi negara kita yep. Pada masa akan datang ah. So itu yang Memberikan saya cabaran Dan juga memberikan saya Lebih semangat Untuk mengajar pelajar ah, Itulah orang cakap Kalau kita ada passion Kita yes. ada minat InsyaAllah kita akan Bertahan sampai bila-bila Betul cikgu kan Betul, betul, betul. Ah, okey cikgu sebelum kita Nak uh, mulakan Kita punya Pembelajaran kita Kita nak minta cikgu Untuk kesini Untuk kita melakukan Sintasi Boleh cikgu Okay, okay boleh. Let's go Alright dekat sini kita ada hand sanitizer jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu dan selepas itu akan diikuti dengan saya pula alright, alright. okey kita ...cuci-cuci sehingga bersih sebab bukan apa cikgu kan kita tak tahu kita pegang apa semua betul, kan dan kita yes. juga nak minta uh, dijauhkanlah uh, sebarang segala penyakit dan macam-macam cikgu betul. kan okey kita tahu uh, cikgu mengajar pendidikan moral ini selama 24 tahun betul, betul cikgu kan dan kita, kita juga nak tahu jugalah uh, pandangan pelajar-pelajar di luar sana mengenai subjek pendidikan moral sebab rata-ratanya orang cakap bila pendidikan moral ni ah senang nak skor betul ke cikgu dia kata macam uh, tak penting sangat <laughs> tak penting sangat Siapa cakap nak penting sangat ni? Ha, ini yang nak marah ni. kalau nak tahu apa pandangan mereka, jom kita tengok pandangan pelajar mengenai subjek pendidikan moral. Let's go. Didik TV KPM. Selamat sejahtera. Nama saya Kristalina Scott dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Rekod. Moral adalah subjek kegemaran saya moral dapat merealisasikan kesedaran seseorang individu dengan mengamalkan tingkah laku dan nilai-nilai murni di dalam kehidupan harian. Sekian, terima kasih. Selamat sejahtera, nama saya Manggi anak perempuan Hari Krishna dari dari kelas 4 Dirham. Saya merupakan pelajar moral dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Zeko. Saya suka mata pelajaran pendidikan moral kerana dapat memupuk nilai-nilai murni dapat menjadikan seseorang individu yang berkeyakinan dan tabah dalam menghadapi segala cabaran dan rintangan dalam kehidupan. Sekian terima kasih. Selamat jatuh. Nama saya Dhaneshwari Murti, pelajar 4 Albidoni dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Jacob Kajang Selangor. Saya suka belajar pendidikan moral sebab kita boleh mengembangkan pemikiran moral, emosi moral, dan amalan moral dalam membuat sesuatu pertimbangan dan keputusan yang selaras dengan nilai-nilai murni masyarakat Malaysia. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM. Ah, ha, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek pendidikan moral. Itu nampak shot tu Cantik bukan? <laughs> Okey. Berada semua kita tidak. berhenti. Selepas ini kita akan mulakan kita punya pembelajaran kita bagi subjek pendidikan moral. Anda semua jangan ke mana selepas Sinar Menurut untuk sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Kamera ha, datang lagi datang lagi. Ha dekat lagi dekat lagi. <laughs> Okey kepada anda semua kita dah tahu dah uh, subjek dan juga guru yang apa yang kita nak belajar hari ini tetapi ada satu lagi kita tak perkenalkan iaitu sekolah pilihan hari ini. Katanya mereka ini pelajar-pelajar terbaik, pelajar-pelajar cemerlang daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Reko Kajang Selangor. Betul cikgu? Betul. Cantik. Dan siapakah mereka ini? Ini dia kita nak berkenalan dengan mereka semua. Hello, apa khabar? Selamat sejahtera. Oh, ceria lah mereka semua ini cikgu. Ah, Okey, kita nak berkenalan dengan mereka. sila beritahu nama anda dan juga cita-cita anda sebab saya pasti semuanya daripada sekolah yang sama kan cikgu? Betul, betul. Okey, kita mulakan daripada Taruni. Silakan Taruni. Uh, selamat datang. Nama saya Taruni Soren dari sekolah SMK Jalan Rekor. Mm -hmm. oh, Awak nak jadi so, apa? Cita-cita? Cita-cita? Uh, guru juga. Oh, the next cikgu <laughs> mungkin? Yes. <laughs> Okey, alright. Dan seterusnya, uh, Tarsha. Selamat sejahtera semua. Nama saya Tasha Karunagaran. Saya dari sekolah SMK Jalan Rekor. Cita-cita saya untuk menjadi guru juga. Wah, banyak cikgu di pelapis-pelapis cikgu. Ha, Bagus-bagus. Okey, seterusnya, Prem. Selamat sejahtera semua. Uh, nama saya Prem Anak Lelaki hmm. Saya dari sekolah menengah kebangsaan Jalan Rekor. Hmm. Cita-cita saya ialah uh, akaunter. Oh, hmm. accountant. Okey, nice. Okey, seterusnya. Surya. betul ke? Betul. Okey. Selamat sejahtera. Nama saya Surya Lelaki Mutosami dari SMK Jalan Rekor. Saya hendak menjadi polis. Oh, oh. Tuan! Apa khabar, Tuan? <laughs> tuan, jangan saman saya, ya? <laughs> Okey, baik. Seterusnya, Manisha. Selamat sejahtera. Nama saya Manisha. Saya dari SMK Jalan Reku. Uh -huh. cita-cita saya ialah accountant. Oh, sama juga dengan Prem. Ah, okey. Dan terakhir sekali, siapa namanya Sangita kan? Ya. Uh -huh. Selamat sejahtera. Nama saya Sangita dari SMK Jalan Reku. Cita-cita saya ialah sebagai accountant. Okey, itu dia. Kita pun dah berkenalan dengan pelajar-pelajar kita, cikgu kan? Ada tiga akauntan, dua cikgu dan juga satu, satu polis. polis. Ah, okey, saya pasti anda semua dah bersedia untuk kita belajar macam mana kita dapat keputusan cemerlang bagi subjek Pendidikan Moral ini. Jadi, a uh, cikgu sudah bersedia? Sudah. Alright. Right, jom kita mulakan uh, subjek kita. Silakan cikgu. Okey, thank you Akmal. Okey, uh, selamat sejahtera students. Hawaii. Apa khabar semua? Khabar baik. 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 Okay, very good. Okey, uh, saya rasa sangat gembira dan suka cerita kerana anda semua dapat menghadirkan diri untuk kelas hari ini. Alright, so shall we continue? Yes, Alright, teacher. Alright. Okey. So hari ini tajuk perbincangan uh, saya adalah berkaitan dengan uh, bidang 6, mm -hmm. 6.0 itu jati diri moral iaitu unit 7 berperi kemanusiaan membentuk masyarakat sejahtera. Yeah. Okey, a uh, seperti saya nak beritahu, uh, mereka adalah pelajar tingkatan 5 saya tahun mm -hmm. ini. Dan ini merupakan uh, sistem, uh, ulang kaji lah untuk mereka. Alright. Okey. Okey. Jadi saya rasa saya harap uh, pelajar semua dapat imbas kembali apa yang telah dipelajari tahun lepas. Okay. Alright. Okey. Jadi dalam unit ini, okay, dalam unit tujuh ini, kita akan mempelajari apakah maksud uh, peri kemanusiaan, mm -hmm. okay, perlakuan peri kemanusiaan untuk kesejahteraan masyarakat, maknanya apakah cara-cara perlakuan atau apakah contoh-contoh perlakuan yeah. peri kemanusiaan. Dan kemudian ketiga adalah kepentingan berperikemanusiaan. Apakah kebaikan? Apakah faedah? Ya, dan juga kesan pengabayan sikap kemanusiaan untuk kesejahteraan masyarakat. masyarakat. Yang keempat ini merupakan implikasi. Kadang-kadang mm -hmm. kita akan dapat soalan di mana pelajar akan ditanya kesan ataupun implikasi. Yeah. Maksudnya maksud yang sama lah. Okay. Jadi dan akhir sekali saya akan tanya pada pelajar apakah perasaan yang akan anda dapat di akhir perbincangan tentang tajuk peri kemanusiaan ini. Mm -hmm. Okey, Ini merupakan satu tajuk yang mana dia akan mendekati sangat dia sangat-sangat mendekati diri seseorang mm -hmm. individu. Alright? Okey. seterusnya, okey, bagaimanakah anda mengamalkan sikap berperi kemanusiaan dalam membantu golongan yang memerlukan? Jadi di bawah tajuk ini kita ada lima nilai. Okey, lima nilai yang mana memang dia memang sesuai dengan tajuk berperi kemanusiaan. Okey iaitu nilai kasih sayang, baik hati, hema tinggi, kepercayaan kepada Tuhan dan juga berterima kasih. Kasi. Okey. Daruni, kenapa kasih sayang nilai kasih sayang ini sesuai untuk tajuk ini? Hmm, jawab, jawab. Okey, Daruni sure boleh jawab. Okey, cuba Daruni. Okey. yes, <coughs> Sisha. <tuk> ada orang call, ada orang call, Daruni, ada orang call. Silent, silent ada orang call tu. <tuk> Okey, Daruni, go ahead. Ya yeah, uh, kasih sayang memang sebab kalau ada kasih sayang kita kan uh, kena kasih sayang diri sendiri. Yeah. So, uh. ha. it's okay it's okay. Tapa tak tapa cuba cuba. T -t -t ah, dia tak ada salah ha. tak ada betul kan? Ah, ini pandangan awak sendiri. Kenapa kasih sayang itu penting betul cikgu? Yeah. Yeah. Kek okay, ada yang lain nak cuba? Yeah. Kek okay, Daruni thank you good. Okay, okay. thank you okay. Daruni. But, ha. Ada yang lain nak cuba. Okey, Darsha? Aha. Ah, cikgu saya nak cuba boleh? Ah, siapa suria? Siapa, siapa tu angkat tangan? Aha. Ah, ah, ya, saya cikgu. Okey, ah, suria. Tak Kasih saya merupakan sesuatu sifat yang amat mulia. Mhm. Okey, jadi kenapa? Okay, yang dah... perlu. Ya, yeah, teruskan, hmm. teruskan ah, suria. Yang perlu? Ah, yang perlu ada pada diri seseorang. Hmm, hmm. Okey, jadi apa kesesuaian dengan uh, sikap berperi kemanusiaan ni? Ya. Yeah. Uh, sikap berperi kemanusiaan ini adalah sesuatu yang amat penting untuk seseorang manusia ya. dan ia menunjukkan uh, uh, sifat mulia dia dan yang sifat seperti tolong-menolong Very good, very good. Yes. Itu yang uh, saya nak uh, dengar dan tadi. Hati. Ah okay. Okey, walaupun walaupun saya tak masuk lagi intipati kepada tajuk kita jauh, okay. Tajuk, okay. Uh, tetapi pelajar dapat uh, dia mengenal pasti nilai itu dan dicuba kaitkan. Okay, thank you much, Surya. Dia macam kasih saya contoh macam cikgu sayangkan kepada anak muridnya. Yes, right. Uh, okay, beri -beri betul, cikgu? betul betul. Betul betul. Perasaan sayang, uh, perasaan cinta. Yeah, okay, jadi tak semestinya kepada manusia saja. Betul. kepada alam sekitar, sayang kepada binatang. Uh -huh. Okay, okay. Baik hati merupakan satu sikap yang mana sikap mulia dalam diri seseorang individu. Ya, Cikgu cakap pasal saya ke baik hati? Uh, mungkin, M yes. mungkin? <laughs> Sebab saya tak nampak lagi. Okay. Alright. Okay. So, hema tinggi dekat sini maksudnya dari segi sikit, perlakuan. Okay, perlakuan adab sopan kerana uh, nilai hema tinggi ini sangat penting uh, di mana dia akan menunjukkan ciri-ciri seorang individu sama ada mereka ni bersopan santun ke beradab. Okay, ada tata yeah. susila, okay, Adakah mereka ni menggunakan perkataan-perkataan yang sensitif, mm -hmm. keji, hina dan sebagainya, okay? okay nilai kepercayaan kepada Tuhan ini, ini merupakan satu nilai yang mana seseorang yang mengamalkan sikap kemanusiaan ini dalam diri dia sudah ada nilai Tuhan itu, yeah. nilai kepercayaan kepada Tuhan yang mana satu nilai yang sangat-sangat agung, mm -hmm. satu nilai, satu sifat yang sangat mulia, okay? Dalam diri seseorang kerana untuk membantu ataupun untuk mempunyai sikap beri kemanusiaan ini must be dalam highest level. Yeah. Okay, yang seterusnya berterima kasih, berterima kasih ini kepada mereka yang mendapat bantuan, kepada Betul. mereka yang kita kasihi. Okay, mm -hmm. jadi mereka rasa apa? Mereka rasa dihormati, mereka rasa disayangi, so sikap bersyukur mereka. Mm -hmm. Okay, ha, jadi lima nilai ini sangat sesuai untuk uh, untuk tajuk sikap berperi kemanusiaan. kemanusiaan. Okey. Saya teruskan. Silakan cikgu. Okey, apa itu peri kemanusiaan? sekarang baru kita masuk kepada definisi atau maksud peri kemanusiaan itu adalah sifat wajar. Okey. Um, uh, like let it, like it, it make it, interesting. Okey, uh, Prem, tolong baca Prem. Ya. Definisi peri kemanusiaan ni apa? Tolong baca. Definisi kemanusiaan ialah sifat wajah yang perlu ada pada seseorang seperti tolong menolong, baik hati, bertimbang rasa dan sikap mengasihi. Tindakan ini berasaskan kepada pemikiran yang rasional terhadap manusia, haiwan dan alam sekitar. Perlakuan Ber berberi akan dapat membentuk masyarakat yang sejahtera. Okay. Alright. Okay, terima kasih, Prim. Okey, ini adalah definisi sikap uh, ataupun definisi peri kemanusiaan di mana? Yang mana kita nak highlight sini adalah tolong menolong. Okey. Alright. Baik hati, bertimbang rasa. Okey, sikap mengasihani. Mm -hmm. Okey, di samping nilai sikap-sikap ni ada lagi sikap-sikap yang mulia yang, yang lain yang boleh dimasukkan dalam uh, aspek peri kemanusiaan. Kemanusiaan. Okey. Okay, ini merupakan contoh-contoh perlakuan peri, berperi kemanusiaan. Saya ada bagi 8 contoh. Sebenarnya ada banyak lagi sebenarnya. Okay. Yang pertama sekali adalah menyantuni golongan OKU. Apa itu OKU, Sangita? Orang kurang upaya. Okay, golongan kurang upaya. Okay, golongan kurang berupaya ini can be, uh, sama ada cacat pendengaran, cacat penglihatan, okay, cacat dari segi anggota fizikal. Okey, jadi bagaimana kita menyantuni golongan OKU? Okey, boleh tak a uh, Manisha beri saya contoh macam bagaimana kita akan menyantuni golongan OKU? Satu contoh. Uh, kita tidak berhentikan kereta tidak. Uh, uh, di tempat untuk di tempat parking OKU. Alright, very good. Ya, kadang, kadang kita akan nampak situasi di mana dia ada logo untuk OKU kereta yeah. kursi roda tu yeah. tetapi apa yang berlaku ada kita yang tidak kata, -kata orang yang rasa. mementingkan diri sendiri. Ya. Yeah. Parking. Mm. Okey, jadi dekat sini itu satu contoh bagaimana kita boleh menyantuni golongan okay, OKU. You. Okay, Okey, menghormati orang bawahan. Okey, menghormati orang bawahan ni siapa nak cuba? Ya. Yeah. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Faham tak apa tu? Okey, uh, Malaysia. Okey, cuba Malaysia. Uh, orang yang berpangkat rendah. Ah, very good. Okey, orang uh, menghormati orang bawahan ini bermaksud contohnya majikan mm -hmm. menghormati pekerja dia. Ya. Yeah. Dia okay, sama ada dari segi contohnya dari segi kenaikan pangkat ke ataupun dari segi uh, memberikan uh, keselesaan di tempat kerja. Okey, uh, itu menghormati orang bawahan. Okey, mencintai alam sekitar. Okey ini merupakan satu aspek yang sangat besar dalam pendidikan moral sebenarnya kita banyak bincang tentang isu alam sekitar. Jadi mm -hmm. dari, dari segi per kemanusiaan dalam aspek alam sekitar ini, contohnya kita tidak mencemarkan alam sekitar. Apa saja kegiatan ataupun aktiviti yang mana boleh mencemarkan alam sekitar? Contohnya pembakaran secara terbuka, yeah. pembuangan sisa toksik dalam sungai. Okey, uh, apa lagi? Ada banyak pembalakan secara uh, tidak terkawal. Mm -hmm. Okey, ha, ini semua jadi Walaupun sebab itu saya kata uh, konsep berperi kemanusiaan ini bukan saja untuk manusia saja. Mm -hmm. Yang mana dia merangkumi alam sekitar dan juga haiwan. Yeah. Okey. Membantu mangsa bencana alam. Okey. Uh, pelajar, berikan saya satu contoh situasi yang berlaku uh, very, very, uh, uh, saya rasa baru-baru ini. Ya. Yeah. Okey. Yang berkaitan dengan bencana alam. Apa yang berlaku di Malaysia? Hmm. Cuba. Siapa, siapa nak cuba? Yang berlaku dekat lah, contoh. Yang berlaku dekat Kajang. Ya. Lah, ha, ha, ya, kajang. Okey. Um, banjir. Banjir. Okey. Okay. Ini satu kejadian banjir kilat. Banjir okay. kilat. Ah ha, yang merupakan satu daripada aspek bencana alam. Mm -hmm. Jadi dari aspek peri kemanusiaan juga di mana kita, bagaimana kita boleh membantu mangsa-mangsa bencana bencana alam. Contohnya bukan saja banjir kilat, mungkin tanah runtuh, gempa bumi, kejadian tsunami. Ya. Okey. Okay. tidak melakukan keganasan atau penderaan. Hmm. Okey, dari aspek eh uh, berperi kemanusiaan ini, ini banyak situasi ataupun kita pernah dengar banyak cerita. Kes dera semua Kes dera yang ya. mana day practically dalam surat khabar ke dalam media sosial ke yang mana setiap kita akan dengar, setiap hari ada. Contohnya seperti penderaan kanak-kanak, yeah. pembuangan bayi, okay. yeah. penderaan for example, uh, katakan uh, even orang gaji ke ataupun Betul. pekerja asing ke yang mana yang melibatkan dari segi keganasan dan juga penderaan, okay? Ya. Okay, mempunyai rasa empati dan simpati kepada mereka yang ditimpa musibah, musibah. okay? Boleh tak bagi tahu saya pelajar apa yang dimaksudkan dengan uh, musibah dekat sini? Mereka yang ditimpa musibah, bagi saya contoh, hmm. boleh tak? Suria. Uh, contohnya orang yang tidak bernasib baik. Ah, uh, contoh. Contohnya? Seperti apa? Uh, contohnya yang Mengalami bencana atau yang, yang kalau bencana yang dah masuk dalam nombor empat membantu mangsa bencana alam. Hmm. Okey, yang ini mereka yang ditimpa musibah. Yang mempunyai kesusahan lagi lagi yang memerlukan bantuan daripada orang lain. Itu dah masuk nombor lapan. Okey, nama, good try, Surya, thank you. Hmm. Okey, Beria. Ah, thank you Suria. Uh, Okey, mereka yang ditimpa musibah dekat sini contohnya mungkin mengalami kebakaran. Okey, mangsa kebakaran. Okey, macam mangsa bencana alam is different, lain. Yeah. Okey. Okey, mereka yang ditimpa musibah termasuk dari segi kemalangan. Betul. Okey, dalam aspek kemalangan contohnya apa yang berlaku sekarang adalah bila berlaku kemalangan di jalan raya ataupun highway Tiba-tiba jam. Kenapa orang sibuk nak ambil gambar dan video dan sebagainya. Dan story, jadi dan nak story. Ah, nak ambil story, nak up, up, upload story dalam status, uh, uh. Okey. Dan aa, jadi maknanya tidak ada naluri, okay, ataupun rasa empati terhadap mangsa yang mengalami kemalangan tersebut, yeah. okay. Okay, yang nombor tujuh membantu golongan gelandangan, okay. Hmm. Aa, siapa tahu apa itu golongan gelandangan? Baris saya contoh golongan gelandangan. Yeah. Okey, yes, Manisha. Okay, lepas ni Prem, eh orang yang ah. tiada rumah. Okay, lagi contoh, Prem, mm -hmm. thank you sangat, Malaysia. Uh, orang yang mempunyai pekerja atau tempat tinggal yang tidak tetap. Okey, contohnya means... macam buruh yang datang ke negara kita. Mm. Okey, golongan geland, Okey, thank you, Prem. Okey golongan hmm. gelandangan contohnya mereka ni yang tidak ada tempat tinggal tetap ya. okey mereka suka mereka terpaksa bergerak dari satu tempat ke tempat yang anda. lain yes and ada kadang-kadang kita dapat situasi yang mana mereka hanya tidur di tepi uh, pavement di ya. okay, pavement jalan raya ataupun di dalam culvert okey jadi ini merupakan membantu uh, dari, dari dari segi expect contoh uh, perlakuan uh, perikemanusiaan adalah membantu golongan gelandangan contohnya memberi makanan selimut even selimut Betul. okay, tilam silam lama tu kan mm -hmm. okey silam lama selimut even baju whatever yang yang kita boleh memberi bantuan kepada mereka kita bagi ah, kan yes yeah. yang kelapan adalah membantu golongan miskin atau mereka yang memerlukan ha ni golongan miskin tadi seperti contoh tadi suria beritahu okey membantu golongan miskin mungkin okay, mungkin mereka dari um, tak cukup makanan tak cukup pakai tapi mereka ada tempat tinggal tetapi dalam keadaan papa kedana Okay, mungkin dia buka, contoh sekarang sekarang masa COVID 19 ni ramai yang kehilangan kerja. kerja. Contoh, right? okay, jadi apa yang berlaku kepada mereka mereka kehilangan punca pendapatan. Ya. Okay, jadi mereka ni boleh dikategorikan dalam golongan miskin. Jadi sekiranya kita boleh dapat membantu mereka itu sudah masuk dalam konsep berperikemanusiaan. Okay, boleh saya teruskan atau boleh Cikgu. Alright, Okay, thank you. Okay. Kepentingan sikap berperi kemanusiaan. Kenapa kita perlu mengamalkan sikap berperi kemanusiaan ini? Kenapa mm -hmm. pentingnya? Okey. Uh, Prem tolong baca yang pertama. Silakan Prem. Menjamin keselamatan dan keharmonian masyarakat. Okey, menjamin keselamatan dan keharmonian masyarakat. For example, katakan kita boleh ambil contoh uh, ke, uh, boleh mengurangkan kes-kes jenayah. Ya. Sekiranya kita ada keprihatinan. Betul, dan berperi kemanusiaan. Yes, betul. Ya. Okey. jadi yang jadi dekat sini kita dapat mengurangkan dari segi kes ke jenayah, hmm. okey, membentuk keselamatan contohnya dari segi expect undang-undang. Contohnya masalah kata penderaan dan sebagainya boleh dikurangkan. Okey, membantu mereka yang tidak berada baik. Tadi contohkan saya dah bagi kan contoh-contoh perlakuan tadi untuk mangsa bencana alam mereka yang mengalami musibah okey ha, jadi ini dapat membantu mereka yang tidak bernasib baik Memujudkan rasa kekitaan dalam masyarakat kekitaan dekat sini bila kita tolong-menolong ya. bila kita bekerjasama mm -hmm. di antara satu sama lain okey sudah masuk dalam rasa kekitaan okey yang seterusnya menjalin hubungan yang baik dalam masyarakat bila kita membantu di antara satu sama lain kita dapat mengeratkan lagi hubungan. hubungan. Okey, walaupun dia tidak kira kaum ataupun bangsa. Mm -hmm. Bila sudah ada naluri uh, ingin membantu someone. Okey, jadi ini dapat menjalin hubungan yang baik. baik. Dan lahir sekali adalah persepakatan dapat diperkukuhkan. Ini lebih kurang sama dengan uh, dari segi hubungan yang yang dijalinkan secara harmoni. Mm -hmm. Okey, ha, jadi ini di antara kepentingan sikap berperi kemanusiaan ini. Jadi dari segi bagaimana mereka nak bantu is depends. Okay. okay, contoh boleh tak? Uh, Darsha bagi apa contoh bantuan yang biasanya kita boleh beri kepada orang yang memerlukan? Hmm. Darsha, um, kita boleh memberi makanan dari segi makanan. Okay. Dari segi pakaian. Okay. Um, minuman, makanan, pakaian dan juga jika boleh kita juga boleh memberikan tempat perlindungan yang sesuai bagi mereka. Kira, Kira kita mampu, okay, Darsha, thank you, I Darsha. Okay, contohnya okay. biasanya kepada mangsa bencana alam yang berlaku baru-baru ini ya tentang banjir kilat. Okay, jadi apa yang berlaku adalah bagaimana kita boleh membantu mereka, of course dari segi memberi bantuan makanan, pakaian, okay, uh, mungkin dari segi katakan air mineral, air yang bersih, yeah. okay. Mungkin kita mungkin kita tidak mampu untuk menyediakan tempat tinggal, tetapi kita boleh memberikan bantuan seperti yang ini, yeah. okay. And very importantly yang sangat penting adalah juga sokongan moral. Okay, Itu kita boleh penting, memberikan yes sangat-sangat uh, penting memberikan mereka motivasi memberikan sokongan moral tak semestinya dalam bentuk kebendaan tetapi hmm. kalau kita tak mampu nak beri dalam bentuk kebendaan at least with nice words betul Okay, kita memberikan mereka sokongan moral, moral dan ini support. boleh yes hmm. dan ini akan memberikan mereka semangat untuk tidak putus asa okey okay? yeah. dalam dari, dari segi kehidupan okey okey jadi a uh, boleh faham pelajar okey pelajar semua faham ke ada apa-apa soalan yang nak tanya kepada cikgu semua okey? Okey, semua okey cikgu. Okey. Okay. okay. So, saya pun ada pelajar daripada sekolah saya yang mana mereka pun mengalami masalah. Uh, mereka merupakan victim mangsa pada bencana alam juga bila baru-baru ini berlaku. Aisyin. Uh, jadi uh, pihak sekolah sama-sama memberi bantuan dari segi kebendaan dan segi kewangan. Okay, jadi kalau kita boleh buat something, eh, sesuatu kepada mereka yang memerlukan, that's really a blessing daripada Tuhan. Betul cikgu okay. kan. Ini orang cakap buat baik dibalas baik Betul. kan cikgu. Betul. Ha, buat baik dibalas hmm. baik. Betul. Buat jahat dibalas. Ha, <laughs> Tahu-tahulah. sambung. Tahu-tahulah. <laughs> Okey. Okey seterusnya Boleh saya... cikgu. Boleh cikgu. Okey. Uh, last kali dalam kita punya tajuk hari ini... ...adalah tentang kesan ataupun implikasi... ...sekiranya kita mengabaikan sikap berperi Ke kemanusiaan. Betul. Okey. Yeah. Apa yang akan berlaku bila kita abaikan... Uh, sikap berperi kemanusiaan. Ke manusia, uh, uh. jadi saya rasa sebab dalam bahagian uh, tajuk yang ini ada lebih kurang 10 benda yang perkara yang saya perlu uh, bincangkan. Mm -hmm. Okey, am um, saya, saya akan sambung. Mhm. Mm oh cik, cikgu nak sambung bila selepas ni ke? Uh, lepas Wah, cikgu <laughs> macam tahu je kita nak berhenti rehat eh. Sebab, Siapa beritahu cikgu? Sebab. Oh, <laughs> <Shaza>. <laughs> sebab Sebab uh, ada banyak perkara yang perlu saya bincangkan dekat sini. Yes. Saya takut dia Okey baik ya. kepada anda semua jangan kerana selepas ini kita akan uh, berbincang apa dibincangkan Tentang dibincangkan pula berbincang mengenai kesan, kesan pengabaian sikap peri kemanusiaan ini sangat-sangat penting ya jadi kepada anda semua jangan terlepas selepas ini di dalam to success SPM 2021. DD TV KPM Didik TV KPM masih lagi menyaksikan untuk sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akman Nadi. Baik, pada anda semua macam mana? Okey ya dengan kita stay on the right track untuk subjek pendidikan moral. Okey, bagus. Okey, pelajar-pelajar daripada SMK Jalan Rekor, Okey ke? Okey. Semua so macam okey. <laughs> okey, cikgu jom. Kita sambung ni kesan pengabaian sikap peri kemanusiaan. Silakan cikgu. Okey, thank you Akmal. Alright. Okey, uh, kita masuk kepada uh, segmen terakhir untuk tajuk unit ni iaitu kesan pengabaian sikap peri kemanusiaan. Ya. Yeah. Okey, ah uh, saya guna perkataan kesan ni just please remember implikasi pun merupakan satu daripada kesan. Yeah. Okey. So ada 10 kesan dekat sini saya akan ambil saya akan bacakan secara uh, fast. Mm -hmm. Okey, dan saya akan terangkan beberapa sebab saya lebih mementingkan bahagian teknik menjawab. Mm -hmm. Okey. Okey, jurang komunikasi dan nilai kehidupan terjejas. Maknanya dekat sini tidak ada empati atau perasaan simpati terhadap individu. Kita okay. ada insan manusia, okey. Mm -hmm. And then kita menyebabkan bebanan kos kepada kerajaan. Okay, bila kita terpaksa contohnya lah, for example katakan pembuangan sisa toksik ke dalam sungai, hmm. menyebabkan pencemaran sungai. Terjejaskan yeah. pengambilan air dah. Ha? Dan apa yang berlaku? Kerajaan terpaksa belanja berjuta-juta ringgit untuk membersihkan sungai tersebut. Yeah. Okay, hilang maruah diri. Okay, bila kita menggunakan perkataan-perkataan yang uh, contohnya kasar atau kesat kepada contohnya golongan OKU, mm -hmm. okay tidak menghormati seseorang, okay yeah. atau perbuatan itu sendiri contohnya buat penderaan, pembunuhan dan sebagainya, ini boleh menyebabkan imej diri itu akan terjejas. Betul. Okay, okay memantikan diri sendiri dan materialistik, mm. memantikan terlalu bendaan Okey, mana don't care buat alam sekitar so, for instance. Okey, ada yang buat pembalakan secara haram, pembalakan secara tidak terkawal. Hmm. Jadi mereka ini terlampau mementingkan kebendaan, duit. Yeah. Okey, jadi mereka tidak mementingkan tentang alam sekitar. Okey. Kebajikan warga tua terabai. Ini contohnya penghantaran ibu bapa yang dah tua kepada ke rumah orang tua, contohnya. Betul saya tak setuju cikgu. Ya. Yeah. Okey, ini banyak berlaku kerana dia kata bebanan. Okey, beban kerja, ah, tiada beban, oh. tiada beban tu rumah. Ah. Okey. Uh, kita memang kita tidak mahu. Uh, that expect, ha? Huh? Hmm. Menzalimi haiwan dan tumbuhan ni penderaan ataupun pembunuhan terhadap haiwan-haiwan. Okey, hmm. jadikan sebagai delikasi okey, sebagai makanan eksotik. Okey, dan juga kepada tumbuhan yang merupakan kita tidak boleh uh, memusnahkan flora dan fauna yang Betul. merupakan you know that's actually nadi nadi yeah. dunia actually it's lung we call it lung greens okay especially tumbuh-tumbuhan lah okay pegangan agama dan nilai moral dalam kehidupan menjadi goya okay that means mereka ni yang menjalankan mereka yang tidak mengabalkan sikap peri kemanusiaan ini saya rasa mereka ni dari segi didikan agama terlampau sedikit ataupun yeah. memang tidak melalui didikan agama yang betul. Mereka, mereka tidak tahu mementingkan okay, dari segi ajaran Tuhan kita tidak boleh menzalimi betul. sesuatu alright Okey dan mengancam keselamatan dan kesihatan golongan yang terabai, tekanan jiwa dan emosi yang akan terabai dan juga menjejaskan ekosistem. Okey, ini merupakan beberapa uh, kesan, kesan pengabaian. Actually ada banyak lagi kalau kita nak kupas kembali ya. Tapi ini merupakan beberapa uh, implikasi terhadap sekiranya kita mengabaikan. Ya. Kita tidak mementingkan sikap perih kemanusiaan. kemanusiaan. Okey. Jadi kita lepas ni kita akan masuk kepada uh, bahagian uh, teknik menjawab. Okey, okay. ni berikan beberapa contoh kesan, gambar kesan pengabaian, sikap peri kemanusiaan contohnya ya. Dan uh, kita, uh, pelajar boleh tengok dalam buku teks. Buku teks Tingkatan 4 ada banyak gambar-gambar yang berkaitan dengan apakah kesan-kesan ataupun gambar-gambar berkaitan dengan uh, peri, sikap peri kemanusiaan. Okey. Okay, adakah anda sudah sedia untuk di uh, untuk uji minda pelajar? Sudah cikgu. Sudah. Mereka All sudah right. bersedia pada pagi tadi. Okey, jadi kita akan <laughs> masuk kepada sesi uji minda. Alright, let's go. Okey, uh, seperti yang mana pelajar-pelajar uh, di uh, studio dan juga pelajar di uh, rumah, okey. Yeah. Uh, bah bahagian soalan untuk SPM ni dia ada tiga bahagian iaitu bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Okey, bahagian A merangkumi latihan struktur, soalan struktur yang mana merangkumi lima soalan struktur. Jadi hari ini saya nak tunjukkan saya ada mengambil saya akan mengambil kesempatan untuk menerangkan dua soalan struktur sebenarnya. Mm -hmm. Okey. Okey, yang pertama ni, okey, Manisha tolong baca Manisha. Cik Manisha. Sempena bulan Ramadan sebanyak hotel, sebanyakkan hotel dan badan persendirian mm -hmm. akan berlumba-lumba mengadakan majlis berbuka puasa. Anak-anak yatim akan dirayakan dalam majlis ini. Okey. Ini saya rasa uh, bukan saja semasa sambutan Hari Raya, even sambutan Hari Dipawali, Tahun Baru Cina dan juga Christmas. Okey, di mana uh, ada badan-badan NGO, -badan uh, NGOs, yeah. ada families, even families yang mana mereka ni uh, ingin meraihkan okey, kanak-kanak anak-anak yatim ini. Okey. Dan soalan dia, okey, dalam bentuk bahagian latihan struktur ni, soalan struktur ni biasanya ada pembahagian soalan. Okey. Okey. Uh, contoh soalan uh, saya letak sini nombor 1 2 3 biasanya A B C lah. Alright. Hmm. Okey, dan dia ada pembahagian markah mungkin 3 markah, 4 markah yang merangkumi keseluruhan soalan ini adalah 10 markah. Okey. Okey, jadi maknanya katakan ini soalan nombor 1, A adalah 3 markah, B 4 markah, C 3 markah, jadi 10 markah. Uh -huh. Jadi kita ada 5 soalan struktur. Okey, kita tengok pada soalan pertama dulu. Okey, pada pendapat anda, mengapakah anak yatim diraikan pada majlis seperti ini? Okey, tiga markah dekat sini. Okey, walaupun dalam uh, soalan tidak dinyatakan berapa, berikan tiga pendapat. Okey, walaupun tidak dinyatakan, automatically pelajar perlu tahu. Okey, bila ditengok pada sesi markah ni dia tahu dia kena tulis tiga pendapat. Okey, mm -hmm. jadi uh, bila pelajar menjawab dia perlu tahu dari segi, okey, kena tengok markah, berapakah markah yang diperlukan. Ha, okay. Jadi pelajar kena fikir, kena tahu berapa perlu dia tulis. Mm -hmm. Berapa banyak fakta yang perlu ditulis. Okey, okay. Okay. Um, Prem. Tolong jawab soalan pertama Prem. Cikgu, dalam eh uh, dalam jawapan yang lengkap ke no. atau terus uh, jawapan? Terus jawab, jawab, uh, bagi jawapan. Ya. ya, terus jawab. Okay. Uh, supaya mereka tidak berasa tersisih. Okey, mereka tidak terasa tersisih, diasingkan, disingkirkan. Okey, they feel like together. Yeah. Okey. Okey, ah, uh, lagi, okey uh, uh, sorry, Darsha. Apa contoh lain Zarsha? Kenapa? Um, teacher, untuk menggembirakan mereka pada hari istimewa itu. Okey, very good. Untuk menggembirakan perasaan mereka. Sebab mereka ni adalah anak yatim. Betul. Mungkin mereka mereka tidak ada family, ya, mereka tidak ada keluarga. Jadi mereka rasa macam bersendirian. Yeah. Okey, jadi mereka rasa gembira bila mereka diraihkan. Betul. Okey. Like, saya, like, saya, pergi ah. pada, ya, saya, pergi pada, saya pada soalan dulu dan saya akan tunjukkan pada skema dia. Boleh, cikgu. Right, Okey, Soalan okay. nombor dua. Huraikan nilai yang diamalkan oleh pihak yang menganjurkan majlis seperti ini. Okey, soalan soalan nombor dua ni, huraikan nilai. Jadi soalan ni dihendaki pelajar dihendaki untuk menulis nilai. Dan markah adalah empat markah. Uh. Ha, jadi dekat sini pelajar berapa berapa nilai yang perlu ditulis? Uh, Surya. Uh, dua cikgu. Dua. Lagi dua markah daripada uh. mana? Dua nilai dan dua huraian. Okey, very good. Jadi, untuk soalan ini, bila dia tanya nilai, huraikan nilai empat markah. Mm -hmm. Pelajar perlu tulis dua nilai dan dua hurayat. huraian. Okey. Uh, Daruni, nilai apa Daruni? Bagi saya satu nilai yang sesuai. Cikgu, nilai baik hati. Okey, nilai baik hati. Okay, kalau huraian, bagaimana awak akan tulis huraian untuk baik hati ini? pihak pengaju majlis mempunyai hati yang mulia untuk mengembirakan mereka yang tidak bernasib baik. Ah okey so dekat sini dalam aspek soalan nombor dua ini bila ditanya nilai pelajar akan tulis nilai. Okay, nilai baik hati full stop. Okey huraian dia dia akan mesti tulis dengan watak dulu. Oh, okey. Watak jadi watak dalam soalan ni siapa? Pihak NGO. Ah pihak NGO ataupun pengacara pengajur. penganjur hotel dan badan persendirian adalah pihak NGO. Okey. Ha, okay. Jadi dia kena tulis watak tu ataupun pihak ataupun pihak yang menganjurkan majlis. Ah. ah, ha, jadi kena dia kena tulis watak pihak yang menganjurkan majlis itu okey bersikap mulia. Ya. Cikgu jadi, saya rasa itu merupakan salah satu tips and tricks kan? Ah, ha, untuk menjawab jangan lupa untuk meletakkan watak. Ah, ha, watak. Jadi jadi nilai ah. pelajar tadi dia akan tulis dalam dua ayat. Ya. Nilai, nilai baik hati, full stop and dia akan mula dengan watak. Okay, pihak penganjur majlis mempunyai sikap mulia okay, dalam untuk menggembirakan hati kanak-anak -kanak -kanak yatim. Hmm. So dia lengkap. Okey. okay. Jadi dia baru dapat dua markah. Marka. Alright. Okey. Saya so, teruskan kepada soalan nombor tiga. Silakan. Okey. Jelaskan kebaikan kita melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan. Okey. Apakah yep. faedah, kebaikan, kelebihan? Okey. Jadi kadang-kadang uh, pelajar ini kadang -kadang terlampau uh, stigma. mana dia hmm. hanya akan hafal kebaikan. Jadi bila kita bagi perkataan lain contoh faedah ke, dia dah tak tahu. Dia jam. Ha, dia tak tahu. Okay. So jadi dekat sini kebaikan, faedah, kepentingan. Mm -hmm. Okay. Uh, siapa nak cuba nombor soalan nombor tiga? Ya, taruh ni. Ha, taruh ni. Okay, lepas ni Sanggita. Eh. Hmm, Sanggita okay, stand by. Ya. Uh, dapat menjadi teladan kepada orang lain. Dapat menjadi? Dapat teladan, teladan kepada, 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 orang, kepada orang, orang lain. lain dapat jadi teladan kepada orang lain. Okey, yeah. itu kepada, maknanya kebaikan pada diri sendiri. Yeah. Okey, when you bila kita membuat sesuatu, mm -hmm. okey perkara yang baik dia menjadi contoh kepada orang lain. Yeah. Okey, supaya kita pun patut melakukan perbuatan yang baik. Okey, apa lagi kebaikan lain? Ya, yeah, Sangita. Silakan. Uh, dapat membantu orang yang kesusahan. Okey, dapat membantu orang yang dalam kesusahan. Ya. Okey, itu kebaikan. Jadi dekat sini ada tiga markah, jadi pelajar perlu tulis tiga fakta. Mar oh. tiga kebaikan. Okay. Kalau diperlukan katakan huraian, jelaskan kebaikan dekat sini, it could be also... Uh, katakan mereka memberikan uh, huraian contohnya dapat memberi bantuan kepada orang yang susah contohnya uh -huh. bagi kepada mangsa bencana alam ah, nah, okey okay. so sini tiga markah okey jadi so, ini merupakan satu contoh uh, soalan struktur yang mana kita akan dapat banyak contoh. For example ada soalan yang ditanya apakah perasaan anda? Mm -hmm. Okay dia akan tanya apakah perasaan anda setelah melihat uh, gambar Contohnya, saya beri gambar kan. Jadi yeah. dia kena, pelajar kena jelaskan perasaan mereka. Why mereka rasa gembira atau mereka rasa sedih? Mm -hmm. Mereka perlu memberi alasan. Jadi ini dah masuk dalam kita punya emosi moral. Emosi. Uh, emosi oh. moral. Okay. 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 Jadi kita masuk. Uh, seterusnya. Okay. ini adalah contoh jawapan, okey jawapan pelajar yang mana mereka boleh uh, katakan tiga markah tadi kan? Uh -huh. Alright. Okay, jadi supaya mereka tidak berasa tersisih. okay satu markah. Mhm. Uh -huh. okay. Jadi untuk jawapan, untuk jawapan pelajar dia tidak ada satu jawapan yang um, contohnya yang tetap. Jadi pelajar boleh menjawab mengikut rasional mereka dan asalkan jawapan tu boleh diterima. Okay. okay. Jadi there is no fixed uh, jawapanlah. Okay, yeah. jadi dekat sini pelajar perlu tulis. Masalahnya, pelajar kita kadang-kadang dia rasa macam susah soalan dan mereka tidak jawab. Mm -hmm. Jadi mereka kena cuba. They have to write the answer. Okay? Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, ini satu lagi contoh soalan struktur, contoh yang kedua. Okey, uh, kita nampak gambar. Okey, apa gambar yang awak nampak dekat sini, pelajar? Kalau saya saya nampak banjir, cikgu. Banjir kilat. Ah, ha, banjir kilat. Yang gambar kedua tu gambar apa? Gambar yang pertama tu, cikgu. Ah, ha, gambar pertama tu gambar banjir kilat, okey. Betul. Yang gambar kedua ni? Yang uh, gambar kedua tu saya tak nampak, cikgu. Tak oh, nampak. Sama juga, cikgu. Banjir. Tapi situasi? Tempat? Di, oh satu satu di rumah betul ke rumah tu Ah ini satu, satu keadaan di rumah bila berlaku banjir kilat nampak tak ada budak kecil tu kena tengah angkat kerusi plastik Oh oh Ah <laughs> nampak Saya tak nampak budak tu cikgu saya nampak kerusi okay. plastik Aa, warna merah saja Kerusi plastik lepas tu ada yang angkat macam almari dan sebagainya Ini dalam situasi bila banjir berlaku di dalam rumah yeah. di Situasi di rumah ini di Jalan Raya nampak kereta semua dah tenggelam separuh tenggelam mm -hmm. Okey okay gambar di atas menunjukkan kejadian banjir kilat yang pernah berlaku di negara kita Okey, dan dekat bahagian soalan ni ada empat pembahagian soalan kecil. Okey. A, B, C, D. Tapi tadi contoh yang soalan pertama tadi, mm -hmm. tiga saja. Tetapi merangkumi sepuluh markah juga. Sepuluh markah. Okey. Okay. Sama juga dengan soalan ini pun sepuluh markah juga. Ya. Yeah. Okey, empat, dua, dua, dua. Dua. Okey. So, terangkan dua implikasi banjir kilat. Biasanya... Uh, Sometimes not apa fakta soalan yang dikeluarkan dalam exam contohnya kita belum lagi duduk SPM SKSSM ya okay. baru tahun ini. Okey so kita tak tahu lagi bentuk format ataupun Macam bentuk mana? soalan. Yes ah, tetapi okay. apapun bila pelajar dah faham tentang konsep ataupun uh, kandungan akademik tajuk tersebut saya rasa soalan yang berkaitan dengan isu tentang tajuk itu mesti tak ada masalah. Ah. Jadi mereka mesti uh, peka kepada isu-isu semasa yang berkaitan dengan tajuk. Okey yeah. Ini dalam konsep peri kemanusiaan ini bila saya kata mangsa bencana alam kan kita hmm. perlu membantu mangsa bencana alam. So ini satu contoh bencana alam. Okay. Banjir kilat. Ah, banjir kilat. Jadi terangkan dua implikasi banjir kilat. Ya. Ah, okay, Sangita, apa dua implikasi banjir kilat? Banjir dapat merosakkan harta benda. Okey, harta benda musnah. Ya. Okey, rumah tempat tinggal mereka kehilangan harta benda musnah mungkin boleh juga menyebabkan kehilangan nyawa. Nyawa. Ya, boleh mendapat penyakit. Ya. Dan soalan ini adalah empat markah. Empat markah. Terangkan dua implikasi banjir kilat. Maknanya pelajar akan berikan implikasi dan dia akan beri huraian. Oh, okey. Okey, contohnya. Merosakkan ]kan harta benda. Merosakkan harta benda, pelajar akan dapat satu markah. Lah. Okey. Okay, dan dia akan terangkan bagaimana dia boleh menyebabkan bila harta benda ni merosakkan harta benda. Apa implikasi dia? Mm -hmm. Okey, terpaksa menanggung kos kerugian, kerugian yang besar. Jadi, dia dapat huraian dia satu lagi markah. Yeah. Okey. Contohnya menyebabkan penyakit berbahaya. Mm -hmm. Akibat daripada banjir kilat ni. Betul tak? Mungkin kerana apa? Kerana menggunakan sumber air yang tercemar. tercemar. Jadi dekat sini dia 1 plus 1. Okey. Ketidakselesaan masyarakat kan. Sebab kenapa? Kenapa ketidakselesaan? Sebab mereka terpaksa ada yang terpaksa berpindah randa. Yeah. Okay, mereka terpaksa tinggalkan rumah mereka itu kerana banjir kerosakan. They have to find another place. True. Okay. Dan dalam contohnya keadaan cemas mereka selalu berada dalam keadaan cemas dan takut. Bila hujan lebat saja, Habis. tak tahu hari ini banjir yeah. ke tak. Betul. Ah, ha, you see, mereka tidak akan dapat hidup dalam dalam situasi yang Normal. happy. Ah, ha, yes, betul. Dan yeah. bila nampak hujan sikit pun mereka akan rasa takut. Okay. Sorry. Nyatakan dua bentuk bantuan yang boleh diberikan kepada mangsa banjir. Sebab tu saya tanya pelajar tadi, apakah bentuk bantuan yang boleh kita beri kepada contohnya mangsa bencana alam, for example, okay? Okay, apa contoh? Taruni? Bantuan kebendaan, contohnya pakaian, makanan. Nah, okay? Bantuan pakaian, makanan, kewangan, okay? Ah, itu contoh. Dan cadangkan dua cara untuk mengatasi masalah banjir pelajar perlu berikan dua cadangan bagaimana kita boleh mengatasi masalah banjir ini. Okey dan juga jelaskan nilai yang telah ditunjukkan oleh anggota masyarakat yang memberi bantuan jadi pelajar perlu hanya tulis nilai saja tak perlu huraian. Sebab dia dah minta sini jelaskan nilai dua markah. Okey ataupun uh, sorry sorry bila sorry ya jelaskan dekat sini pelajar akan tulis satu nilai dan huraian. Huraian. Okey kalau katakan nyatakan nilai kalau katakan dua markah pelajar akan tulis dua nilai saja. Oh. Ah, ha, dari nyatakan jelaskan lain. Okey. nyatakan dia perlu nyatakan saja nilai. Kalau jelaskan, jelaskan, dia kena, kena huraikan. Huraian sekali. Okey. Okey, saya Ini contoh ah. Okey, ini adalah contoh bahagian B soalan latihan esei. Ya. Yeah. Okey, latihan esei yang mana a uh, berlakunya kanak-kanak dieksploitasi ya untuk jadikan sebagai peminta sedekah. Oh, Okey. Okay. Uh, Soalan dia, bagaimanakah pengamalan nilai murni dapat membantu mencegah perlakuan tidak berperi kemanusiaan seperti eksploitasi kanak-kanak? Berikan hujah anda berdasarkan nilai-nilai yang dipelajari. Ini merupakan soalan bahagian esay yang mana pelajar perlu menulis dalam bentuk esay mm -hmm. yang mana 10 markah. Uih, okay, maksudnya so. macam mana cikgu? Contoh 5 ke? Ya, macam mana? Kalau kan dah 10 markah kan? Yes. Jadi macam mana dia nak... Okey, sebelum markah 10. dekat sini sebab soalan ditanya, berikan hujah anda berdasarkan nilai-nilai yang dipelajari. Okey. Okay, aku okay, atau universal. Jadi pelajar perlu tulis tiga nilai. Tiga nilai. Ha, jadi pelajar boleh tulis maksimum lima ke enam nilai tetapi markah dia berikan untuk tiga. Okey. Tiga nilai. Alright. Okey, lepas tu pelajar perlu berikan apa saja yang dia dapat daripada soalan ni, apakah hujah-hujah yang boleh kita masukkan. For example, saya mm -hmm. contohkan skema. Okey. Ini adalah nilai contohnya ada nilai kepercayaan kepada Tuhan, baik hati, hemat tinggi, kasih sayang. Alright, jadi ini nilai cadangan. Okey, dan ini merupakan huraian. Jadi pelajar boleh tulis huraian seperti contoh yang ini. Oh. Ah, okay. okey, jadi huraian tu ada kaitan dengan soalan pelajar akan dapat markah. Tahu. Jadi apa pun dekat sini pelajar perlu menulis. Kalau pelajar tak tulis of course dia tidak akan dapat markah. Itu yang saya nak bagi tahu dengan pelajar, please write. Cuba fahamkan soalan dan cuba jawab. Kau sangat penting sebab sini so soalan ni merangkumi 10 markah. Banyak cikgu. Hmm, betul. Jadi sayang kalau pelajar tak jawab. Ya. Yeah. Okey, okay. ini merupakan bahagian C yang mana bahagian C pun uh, sebab kita ada tiga bahagian, right? Yeah. Okey, jadi bahagian C merupakan contoh soalan yang saya bagi sini mm -hmm. yang mana walaupun dia bentuk macam soalan esei, tetapi dalam soalan yang ini, dia akan bagi dua soalan kecil. Jadi pelajar dekat bahagian C dia perlu... ...dia ada dua soalan besar. Yang mana dia A, B, A, B. Yeah. Jadi A 10 markah, B 10 markah. Jadi pelajar untuk bahagian C dia kena jawab... ...dia kena jawab empat soalan esei Yang mana okay. 40 markah. Yang tadi tadi yang bahagian B... ...pelajar hanya pilih... ...pelajar akan diberi pilihan dua. Mm -hmm. Pelajar kena pilih satu sahaja. 10 markah. Jadi total semuanya akan ada 100 markah lah. Betul. Ah. Okey. Okey. Nah, ini bahagian C. Ah, sorry, sebelum saya habis ni. Eh, dah habis cikgu? Belum, <laughs> belum, belum. Okey, jadi soalan ni ada kaitan dengan gambar. Gambar. Okey, okay, ini adalah gambar yang mana Uh, saya nak bagi contoh tadi kan contoh golongan gelandangan, for example yang tiada di rumah, yeah. mereka uh, berpindah dari satu, satu tempat ke tempat lain. They don't have a permanent tempat tinggal. Betul. Okay, jadi uh, uh, ada uh, NGO yang mana mereka memberikan bantuan dari segi makanan, especially contoh, contohnya, okay, di mana sahaja pada waktu, waktu malam ke okay, wherever yang mereka nampak ada, they give food. Okay, dan uh, soalan dia, apakah perasaan anda setelah melihat gambar di atas? Okay, satu satu markah dekat situ okay. dan jelaskan kebaikan. Jadi sini pelajar kena look at the keyword. Okay, jadi pada soalan A ni perasaan. Jadi pelajar kena tengok pada perasaan. Okay. And then jelaskan kebaikan. Ni kata kunci. Fahamkan betul-betul kehendak soalan. Jadi jadi pelajar kena tulis kebaikan. Dia kena senaraikan, dia kena tulis esei dari segi kebaikan dia lah. Okey. Okey, merangkumi 10 markah dan yang kedua bincangkan pelbagai perlakuan peri kemanusiaan. Selain daripada yang ini, hmm. apa contoh per per perlakuan yang lain? Contoh saya ada bagi tadi kan slide nombor dua. contoh-contoh perlakuan. Yang hmm. ada banyak juga. Banyak tadi kan? Ah, kan? ya. so mereka boleh gunakan contoh itu untuk membuat satu huraian. Okey. so dekat sini berdasarkan nilai-nilai universal jadi pelajar boleh pilih nilai yang sesuai daripada 18 nilai moral. Okey, ha. baik. Jadi jadi cikgu terima kasih banyak-banyak. Cikgu, mungkin cikgu boleh bagi uh, rumusan secara ringkas sahaja okay. cikgu, apa yang pelajar-pelajar ini semua harus orang kata kena buat cikgu untuk mendapatkan ha. keputusan semalam? Kena baik buat latihan ke, kena baik menulis ke atau macam mana cikgu? Okey, pelajar-pelajar ni untuk dapatkan keputusan yang peluang pertama sekali mereka perlu apa? Um, Cintakan love moral, pendidikan moral. Ah, itu yang okay. penting juga. Eh? Sangat penting. Mesti mereka mesti cintakan pendidikan moral. Mereka yeah. mesti rasa gembira untuk belajar pendidikan moral. Eh, mm -hmm. mereka mesti faham isu-isu yang dibincangkan dalam setiap unit. Mm -hmm. Okey, jadi setiap unit mempunyai banyak isu dari segi global atau dari segi peringkat Malaysia. Ada banyak isu yang berkaitan. Jadi mereka mesti faham. Maknanya mereka kena tengok sikitlah. TV, berita, baca surat khabar uh -huh. untuk mereka dapat lebih pengetahuan. Oh, kata ambil tahu apa yang sedang yes, berlaku mereka, sekarang. Yes, mereka kena update themselves. Iya. Ah, ha, Jadi, soalan-soalan adalah berkaitan dengan isu-isu. Uh -huh. ha, jadi, mereka perlu tahu isu tersebut okay. untuk ah uh, lebih mahir menjawab. Baik. Cikgu, terima kasih banyak Cikgu dan Thank kepada anda semua kita juga nak ucapkan terima kasih juga kepada pelajar-pelajar kita daripada SMK Jalan Rekor Kajang Selangor. Saya doakan semua akan berjaya dengan apa yang nak jadi cita-cita juga dan juga keputusan nanti. Alright, kepada anda semua kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Kita jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye! Sidik TV KPM Selamat sejahtera Saya yang bernama Hari Krishna Anak Ibu Ayat kepada Manggil Saya ingin mengucapkan Selamat Maju Jaya kepada Pelajar SPM tahun 2021 Semoga mendapat keputusan yang semalam Di dalam periksaan. Salam sejahtera Nama saya Vivian Ibu kepada Crystal Lina Scott saya ingin memberi kata semangat kepada anak-anak muda. Sentiasa berfikiran positif menuju ke arah mencapai kejayaan masing-masing. Sekian terima kasih. Saya semua saya Fuan Sara, ibu kepada Dineshwari. Ingin mengucapkan selamat penduduki peperiksa SPM 2021 kepada semua calon peperiksa lakukan yang ter terbaik semoga berjaya. Terima kasih.